150. Key right into fast left. Easy right, 50. Fast left, easy right. Key right, 70. Easy left into medium left, 50. Fast right tightens into. Medium left, 30. Medium right, 150. Medium right, fast left, 150. Key right into fast left. Easy right, 50. Fast left. Easy right. Key right, 70. Easy right, 30. Easy left, into. Medium left, 50. Fast right, tightens, into. Key left, 100. Easy left, medium left, 30. Fast left into, medium right, 30. Key left, easy right, 30. Left, 30. Easy left, 100. Easy right, 100. Medium left, long, 100. Jump, 50. Medium left, into. Fast right, 30. Easy right, 50. Medium right, long, 50. Medium left, 100. Flat right, 30.
Medium left into. Medium right long. 100. Medium left 70. Medium right long. 100. Fast left tightens. 30. Easy right, 50. Easy left, 100. Fast right, medium left into. Fast right, 50. K right, 50. Easy left, 30. Easy right, 100. Medium left long, 150. Easy right, 30. Easy left, 150. K left, 70. Medium right long, 70. Easy right into. Medium left, 30. Fast right, 50. Easy right, 50. Medium left, medium right, 50. Medium right, 100. Jump, 30. Easy right, long, 70. Medium right, 50. K left, 30. Medium right. Right, 70. Fast left, 30. Easy right, 30. K left. Easy right, 30. Right, 30.